Okay, ini tak nombor empat ni. Lapan kuasa satu per tiga. Tanpa menggunakan kalkulator. Masa nak tunjuk jalan kerja dia. Okey, kan indeks dia satu per tiga ni kan macam macam lecehnya betul lah. Sebab pecahan kan. So nak hapuskan pecahan satu per tiga tu kena buat apa? Satu per tiga darab tiga supaya boleh potong kan. Boleh potong. Okey, sekarang ni macam nombor apa kuasa tiga dapat negatif 8. Respon. Negatif 2. Negatif 2. Okay, negatif 2. Kuasa 3 dapat negatif. Dapatlah negatif 8 ni tol. Okay, so nanti 3 ni kamu darab dengan 1 per 3 ni. Sekejap eh. Darab dengan 1 per 3 ni. So nanti boleh potong-potong tinggallah negatif 2 kuasa 1. Maksudnya negatif 2 lah. Inilah jawapannya. Okey. Yang ni pun sama juga. 2, 1, 6 kuasa 1 per 3. Apa jawapannya? Tanpa menggunakan kalkulator. So kamu kena hapuskan indeks 1 per, apa ni? Hapuskan pecahan 1 per 3 ni. Kamu kena darab dengan 3. So nombor apa? Kuasa 3 dapat ni 2, 1, 6. Nombor apa? 6. Ya, nombor 6. So nombor 6. So 6 kuasa 3 dapatlah 2, 1, 6. So nanti 3 ni kamu jangan lupa darab dengan indeks yang ni 1 per 3 supaya nanti boleh potong-potong tinggallah 6 kuasa 1 iaitu jawapannya 6. Okay, yang ni lah negatif 64 ni. Okay, ni kena buat apa ni? 1 per 3 kena dapat 3 juga. So nombor apa? Kuasa 3 dapat negatif 64. Respon. 4. 4 ke negatif 4? Negatif 4. Negatif 4 eh. Negatif 4 kuasa 3 dapat negatif 64. Okey, so nanti darab dengan indeks 1 per 3. So potong-potong tinggallah negatif 4 kuasa 1. So jawapannya negatif 4. Okey, boleh ke ni? Boleh. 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 Okay. So next. Okey, jangan. Mana tu? Okay, kita pergi next pula. Yang ni pula. Okay, kenapa dia lari ni? Okay, untuk soalan B pula. Dia lari-lari pula. Okay, untuk soalan B. Dia bagi 6 part 2 per 3. Okey, lepas tu dia bagi banyak dia punya teknik dia kan. Cikgu malas nak bagi, nak ajar banyak teknik ni. Nanti banyak benda nak kena ingat kan. Macam-macam teknik apa, so, ada 4 teknik nak kena ingat kan. So, kalau kamu nampak macam ni je, 6, 4, 2, 4, 3 ni, kamu buat je. 6, 4, lepas tu kan ambil yang bawah ni, 3 kan. Punca kuasa 3. Lepas tu, nanti bracket kuasa 2. Ingat macam tu je. Boleh? Tak payahlah guna cara ni apa. Sekejap ada bracket ni, sekejap tak ada bracket lah. Lepas tu sekejap macam ni lah, sekejap macam ni lah. Kan leceh kan? Kita ingat benda simple je lah. Buat ni je. Ambil yang ni, 64. Punca kuasa 3 bawah ni. Kan punca kuasa 3 and then bracket 2. Okay, lepas tu selesaikan. Kalau yang ni pakailah kalkulator. Okay, 64. Punca kuasa 3, 64 berapa? 576. Okay, sekejap eh. Okay, punca kuasa 3. 64 punca kuasa 3 ni 4 kan? 4. So nanti bracket buat 2. So 4 kuasa 2 berapa? Tekan kalkulator. 4 kuasa 2. Kamu akan dapat 4 kuasa 2 tu maksudnya 4 darab 4 kan.
So dapat berapa? 4 kuasa 2. Ah, respon. 16. Ah, 16. 16. Okey. Pandai kan nak tekan kalkulator? Pandai kan nak tekan kalkulator ni? Punca kuasa ni? Nak tekan punca kuasa 3 ni, mula kamu tekan. Tekan shift. Tekan shift. Lepas tu tekan simbol punca kuasa. Lepas tu tekan 64. Lepas tu tekan tekan sama dengan. Okey. Shift punca kuasa 64 sama dengan. Dia akan bagi nilai dia 4. Okey. Lepas tu nanti 4 kuasa 2. Tahu kan macam nak tekan 4 kuasa 2? Tahu. Tahu. Tekan 4. Lepas tu tekan simbol kuasa. Lepas tu tekan 2. Lepas tu tekan sama dengan. Okey. Tekan sama dengan. So dia akan bagilah jawapan dia. Jawapan dia adalah apa ni? 4 kuasa 2. 16. 16. Okey. Okey, cuba buat. Okey, kalau soalan macam ni. Cikgu dah kata dah. Buat je apa? Buat je. Masukkan apa ni? Buat X. Lepas tu punca kuasa apa ni? Respon. 7. Punca kuasa 7. Lepas tu buat bracket. Kuasa 4. 4. Macam tu lah ya. Yang lain ni yang 4 teknik ni. Tak payahlah buat buat banyak sangat. Buat pening banyak sangat teknik je. Okay, so kita buat yang ni. Selesaikan yang ni. Ni 8. Lepas tu punca kuasa apa ni? 3. Okay, 3. Lepas tu bracket. Kuasa 2. Tekan dekat apa? Tekan kalkulator. Punca kuasa 3. Punca kuasa 3, 8. Sama dengan dia akan bagi apa? 2 kan? Lepas tu 2 kuasa. Apa? 2 kuasa 2? 4. 4. Okay, ni pun sama tak? 3, 2. Lepas tu apa? Punca kuasa? 5. Lepas tu bracket 2. Okay. Tekan. Oh ni boleh ke buat ni? Oh kalau calculator boleh ke buat punca kuasa 5? Tak boleh kan? Boleh. Boleh kan buat macam mana? Macam mana kamu buat yang kata boleh tu? Saya juga tahu punca kuasa dengan punca kuasa 3. Boleh buat punca kuasa 5. Okey, tak boleh buat kuasa 5. Ni kamu kena kena buat manual. Okey, nombor apa dapat nombor apa? Nombor apa? Sampai 5 kali. Nombor apa dapat nombor apa? Nombor apa? Nombor apa? Nombor apa dapat 3 2. Nombor apa kelas? 2 kuasa 5. Ya, 2 kuasa 5. Sekejap eh. 2 kuasa 5 dapat 3 2. So 2 kuasa 5 lah. Okey. Dah selesai tu lepas tu buat yang dan ni siapa tu? Oh boleh guna kalkulator eh? Okey macam mana awak ni? Cuba ajar. Macam mana nak tekan kalkulator punca kuasa 5 tu? Tekan shift. Tekan shift. Lepas tu tekan yang untuk kita buat kuasa selain 2 dengan 3 tu. Oh kuasa. Tapi kena tekan nombor sebelum tu lah. Ha. Tekan nombor 5. Macam mana? Macam tekan 5. 5. Lepas tu tekan shift. Lepas tu tekan yang yang kenyit cikgu bagi tu. Yang untuk buat kuasa. Ha, itu. Lepas tu 3, 2. Oh, okey. Alah, pandainya. Okey. Yang lain dapat kan? Kawan tu ajar. Dapat. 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 Okey. So dapatlah 2. Okay, terima kasih. Okey, lepas dah dapat 2 nanti buatlah 2 kuasa 2. So 2 kuasa 2 dapatlah. Dapat apa 2 kuasa 2? 4. Okey. Okey. Yang lain nampak kan yang kawan tadi ajar? Okey. Nampak. Nampak. Okay, next.
Okay, yang ni pula nombor tiga. Siapa nak buat kat jawapan kat sini? Boleh je nak conteng. Buat langkah kerja nombor tiga. Siapa nak buat? Adam Daniel. Oh, okay, Sadatul buat. Okay. Okay, Sadatul boleh buat. 25. Lepas tu punca kuasa. Okay, so 25 punca kuasa 2. Lepas tu bracket kuasa 3. Okay, so jawapannya adalah sepatu satu kan? Punca kuasa, okey. Punca kuasa 25, punca kuasa 25 dapat 5 kan? Sadatul 5, Sadatul. Lima. Lepas tu, okay, 5 kuasa 3 lah. Tekan kalkulator. 5 kuasa 3. Tak apa. Ya, betul. 1, 2, 5. Okay. Yang lain boleh? Faham ke yang lain? Faham. Okay, next. Nombor 4 pula. Ni, 81 punca kuasa 4. Lepas tu bracket 3. Kita buatlah punca kuasa 4. Tadi kawan kamu kata tekan apa tadi? Tekan. Macam nak buat punca kuasa 4 ni kan? So tekan 4. Lepas tu tekan shift. Lepas tu tekan kuasa. Okay. Okay, cuba tekan 4. Tekan shift. Tekan kuasa. Lepas tu tekan 81 kan? 81. Tekan 81. And then tekan sama dengan. So jawapannya apa kat sini? Respon. 3. 3. So 3 kuasa 3 apa jawapannya? 27. Okay, settle lah itu. Okay, next. Mana dia? Sekejap. Okay, kita buat ni lah. Yang sekejap. Kenapa? Okay. Okay, kita selesaikan ni pula. Okay, soalan ni. So, kita darabkan ni. Kita ada asas apa ni? Kan cikgu kata selesaikan satu persatu. Kita ada asas. Nombor satu. Asas apa respon? X. X. Lepas tu kita ada asas. Why? Why?
So kita yang ada bracket ni kamu darabkan ya. Jangan lupa ni, darab ni, darab ni, darab ni. Okay. So X, negatif 1 darab 3 berapa? Negatif 3. Negatif 3. Y, 3 darab 3? 9. 9. Okay. Lepas tu yang ni lah. Ni, ni darab ni. Ini Y ni, indeks apa Y ni? 1. 1 kan. So 2 darab 1, 2 darab 2, 1 darab 2. So darab dengan X, 2 darab 2, 4. Yang ni Y, 2 darab 2, 2. Okay, ni apa tak yang ni? Apa mak yang ni? Faham. Faham. Okay, lepas tu kita selesaikan asas X. Okay, selesaikan yang asas X. So kita ada X ni dengan X ni. So X, okay, so indeks ni negatif 3. Okay, nak buat apa dengan 4 ni? Tambah ke tolak? Tambah. Tambah. Okay, sebab ni operasi darab kan. Okay, lepas tu kita buatlah Y pula. Y pula. Okay, Y dengan Y ni. Okay, so ni Y, kita ada indeks dia 9. Okay, nak buat apa dengan 2 ni? Tambah ke tolak? Tambah. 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 Okay, sebab ni operasi darab. Okay, so jadilah jawapan dia X negatif. Eh, negatif 3 tambah 4 berapa? 1. Okay, 1. Okay. So negatif 3 tambah 4 1. Lepas tu yang Y ni pula 9 tambah 2 11. 11. So jadilah jawapan dia X X. Sekejap, mana tadi? Jadi nak jawapannya X kuasa 1, Y 11. Biasanya kalau 1 ni tak payah tulis eh. Tapi nak tulis pun tak apa. Tak payah tulis pun tak apa eh. Ha, so jawapannya X, Y kuasa 11. Boleh? Boleh? Boleh. Okay. Okay, yang ni pula. Nombor 2 pula. Kita ni Q indeksnya 3. P indeksnya 2. K 3 indeksnya apa 3 eh? Satu. Satu. Okey, lepas tu nanti kena darab. Darab, darab, darab. Okey, so jadi apa ni? 3, 1 darab 2? 2. Yang ni P, 2 darab 2? 4. Ni Q, 3 darab 2? 6. Lepas tu bahagi dengan 9. P, 4. Q, 5. Okey, sekarang ni cuba tengok kita ada asas apa kat sini? P, Q. Kita ada asas P, kita ada asas Q. Q. Haa, P dan Q je kan. Okay, so kat sini ni, yang ni 302 ni 9. Okay, sebenarnya dia ada banyak cara kamu nak selesaikan yang nombor ni. Sama ada kamu buat 302 apa? Ha, respon. Selesaikan 9. Ah, 9 kan. Jadilah 9. So 9P4Q6 bahagi 9P4Q5. Okey. So sekarang ni kamu nampak tak ada asas apa kat sini? Kita ada asas P dengan Q. P dengan Q dan juga kita ada asas apa ni? 9. Kita ada asas 9. Okay, yang indeks dia 1 lah, ni 1. Okay, so kita selesaikan asas 9 dulu. So kita ada 9. Kosong, kosong. So ni 1, ni bahagi ni. So nak buat apa ni 9 dengan 9 ni? Okay, ni 1 dengan 1 nak buat apa ni? Tambah ke tolak? Tolak. Tolak. Tolak kan, 1 tolak 1, kosong. Tolak. So jadilah 9 kosong kosong berapa? Ha. 1. 1. Okay, so dah settle ni. Lepas tu kita buat P pula. Okay, kita buat P. Okay, P. P. Dengan P ni. So P. 4. Nak buat apa dengan ni? Tambah ke tolak? Tolak. 4 tolak 4. So jadi apa ni? P. Kosong. Maksudnya nilai dia apa? 1. 1. Okay, dah settle yang ni. Okay, 9 dah. P dah. Lepas tu kita buat Q pula. Okay, Q. Pakai pen apa lah? Hijau.
Okey, Q. Kita buat Q. So ni Q, Q. So ni Q. So nak buat apa dengan index dia? Tambah ke tolak? Tolak. Tolak. Tolak 5. Jadi 1. 1. 1. So dah settle dah asas Q. Jadi kita gabungkan, gabungkan, gabungkan. Maksudnya 1. Okay. Darab dengan 1. And then darab dengan Q kosong 1 tu maksudnya Q lah. Okay, so apa jawapannya? 1 darab 1 darab Q. Apa jawapan ni? 1 darab 1 darab Q apa? 1 Q. Q. Ah, satu dapat satu lagi. Satu Q. Satu Q tu okeylah. Satu Q lah jawapannya. Ha, Q. So jawapannya Q. Ha, boleh. Faham tak ni? Boleh. Boleh. Faham. Faham kan? Okey. Bila gabungkan tu masuk cikgu, gabungkan tu darabkan semua ni. Okey. Dapatlah jawapan. Okey, next. Yang masalah ni macam soalan begini. Yang nombor satu ni. Ha. Yang ini aja tak korang nampak asas sama? Ada tak? Tak ada. Tak ada. Bila asas dia tak sama, kamulah kena samakan asas je. So tips dia adalah samakan asas dahulu. Dah dapat asas yang sama, barulah selesaikan dia punya indeks dia. Tambah ke, tolak ke. Tengok darab ke bahagi. Kalau darab, tambah, bahagi, tolak. Okay, sekarang ni macam nak samakan asas je dulu. Ada idea tak? Kamu nak pakai asas apa ni? Ini ada 8 ni, 16, 4. Kamu nak samakan semua ni? Ah yes, kita buat 2. So yang ni jadi apa ni? 2 kuasa 4. Ah 2 kuasa 4 dapat 8 kan? Ah so 2 kuasa 4 dapat 8. Tapi jangan lupa darabkan dia punya indeks 2 tu eh. Ah kan lupa pula. Okay, so jadilah 2 kuasa 8. Okay, yang ni lah. 16 negatif 2 ni. Ha. Tadi kamu nak buat 2 kan? So 2 kuasa apa dapat 16? Ha, best point. 4. Ha, 2 kuasa 8. Ah, 2 kuasa 8. 2 kuasa 8. 4. 5. 5. 2. 2 kuasa 5. 2 kuasa 4. 2 kuasa 4. 2 kuasa 4. 2 kuasa 4, 16. Okay, lepas tu jangan lupa darab indeks yang ni. Negatif 2 ni. So negatif 2 ni. Okay, so dah settle dah. Dapat berapa ni? 2. 4 dapat negatif 2 lah. Lah negatif 8. Okay. Okay. Lepas tu yang ni lah. Yang apa ni? Okay. Okay, yang ni lah ni. Nak buat jadikan dia 4. Macam nak buat jadikan dia 4? 2 kuasa? 2 kuasa 2. Ah, 2 kuasa 2, 4. And then jangan lupa darab dengan indeks yang 3 per 2 ni. Okay, so ni boleh potong-potong. Tinggallah apa? 2 kuasa 3. So sekarang ni asas dia semua dah sama kan? Jadi dapatlah 2 kuasa 8. Haa kan? So dapatlah 2 kuasa 8 darab kan? Darab dengan 2 negatif 8. Lepas tu bahagi. Bahagi dengan 2 kuasa 3. So bila asas dia dah sama, bolehlah selesaikan dia punya indeks. Faham? Jadi, faham. Jadilah 2. Okey, ni indeks ni 8 ni nak buat apa ni? Apa cikgu 8 tu 2. Apa dia ni? 8 tu 2 kuasa 3 kan? 8 tu 2 kuasa 3. Mana 8 yang nak tukarkan indeks yang 8 tu. Ha? Oh, 2 2 kuasa 3 dapat 8. Bukan 2 kuasa 4 16. 2 kuasa 4 16. Aduh, sibuk betul kan. Okey. So ni 2 kuasa 3 silap. 2 kuasa 3. Oh, dapat 8. Okey. So darab dengan indeks dia 2. Ni 2, so 6. Maksudnya 2 kuasa 6 lah. Ha, okey, 2 kuasa 6. Okey. Dah betul dah. Okey, so bila asas dah sama, kita boleh selesaikan indeks dia. Okey. So kita buat yang ni. Indeks ni 6 dengan negatif 8 nak buat apa? Tambah ke tolak? Ni operasi darab. Tambah. Tambah. So 6 tambah negatif 8. Lepas tu yang bahagi ni tambah ke tolak? Tolak.
Tolak 3. Okay, so tekan kalkulator dapat apa? Apa? 6 tambah 2 negatif 5. Okay. So negatif 5. So jadilah 2 negatif 5. Okay. Lepas tu jawapan akhir, jawapan akhir dia tak suka tengok indeks negatif. Dia nak tukar, dia nak tengok yang semua ni positif. So macam nak tukarkan 2 negatif 5 ni tukar jadi positif. Indeks negatif tukar jadi indeks positif. Cikgu dah ajar macam mana tadi? Betul. 2 negatif 5. So jadi apa? Jadi apa? Pecahan. Yes, jadi pecahan. So apa jawapan pecahan dia? 1.2005. Okay. So kalau indeks negatif nak tukar positif, kamu tukar nombor dia. Kalau bukan pecahan, tukar jadi pecahan. So kalau pecahan macam ni lah, 1/2 eh. 1/2. Ini negatif 5 kan. So jadi positif 5. Lepas tu 1/2 kuasa 5 jadilah 1/ tekan kalkulator. 2 kuasa 5 berapa? 32. So inilah jawapan akhir dia. 1/32. Boleh? Faham tak ni? Boleh. Faham. Tengok ada lagi tak? Ada lagi yang ni, ada lagi ni, nombor 2 ni. Ni semua soalan yang complicated. Tapi kita kena buatlah satu per satu. Okay. So cikgu kata tadi sama kat asas je. Kamu nak asas apa? Yang paling logik dalam soalan ni. 9. Kalau 9. Ini boleh ke buat 9 ni? 27. 3. Yes, kita buat asas 3 eh. Asas. So itulah. Okay, so cara kerja. Okay, so kena buat asas 3 lah. Okay, jadikan 27 ni. Buat asas 3, 3 kuasa apa? 3 kuasa apa jadi 27? 3 kuasa 3 jadi 27. Lepas tu jangan lupa darab dia punya index. So dapat apa ni? Potong-potong. So 3 kuasa tu 2. Okay, inilah 1/3 kuasa 2. Tadi nak buat asas 3 kan? Okay, so kalau ini pecahan, 1/3 ni pecahan, tukar bentuk bukan pecahan jadi apa? 3 negatif 2. Ya, jadilah 3. Ni 1/3 ni tukar bukan pecahan jadi 3. Ni indeks positif jadi indeks negatif. So jadilah 3 negatif 2. So 3 negatif 2. Okay, inilah punca kuasa 81 ni. Apa nak buat ni? 9 negatif 1. 9 negatif 1. Oh, okay. Kamu selesaikan ni. Sekejap, okay, kita boleh punca kuasa ni, kita boleh tukarkan kepada 81. Punca kuasa 2 kan. So 1/2 negatif 1 kan. Macam tu. Okay. So jadilah 81 negatif 1/2. Sekejap. Okay. So sekarang ni kamu nak kan indeks pecahan kan macam semak je kan, indeks pecahan ni. So kamu kena buat macam mana ni? Kamu kena hapuskan dia. Hapuskan dia, kamu kena buat sini 2 lah. Okay, nombor apa kuasa 2 dapat 81? Respon. Nombor apa kuasa 2 dapat 81? 9 kan? So dapatlah 9. Okay, so 9 kuasa 2 ni kan. And then dapat dengan indeks negatif 1/2. So boleh potong-potong, tinggallah 9 negatif 1. Lepas tu lepas tu kita boleh buat daripada 9 negatif 1 ni, kita boleh jadikan asas 3. Macam nak jadi asas 3? 3 kuasa berapa dapat 9? Respon. 3 kuasa 2. So 3 kuasa 2 and then darab dengan indeks tu negatif 1 jadilah 3. 2 darab dengan 1 negatif 2. So dapatlah 3 negatif 2.
So jadilah 3 negatif 2. So asas dia dah sama. Boleh? Faham tak ni? Faham. Tapi ni dalam kerja panjang ni, kalau pendek ni yang macam kamu-kamu cakap tadi tu, dia dah pakai kalkulator kan, punca kuasa 81 kan dapat 9 kan, 9 negatif 1. So nanti buat je lah 3 kuasa 2, dapat 9 and then dapat 1, dapatlah 3 negatif 2, ha, dah lagi pendek. Okay, maknanya lagi senang kita buat lah ya, tak payah, tak payah sesak-sesakkan kepala. Okay, bila dah sama asas dia, so ni operasi apa ni? Darab, ni bahar, bahagi. Okay, so asas dah sama, boleh selesaikan indeks dia. So indeks nak buat apa ni? 2 tambah ke 2 tolak? Tambah. Negatif 2. Lepas tu ni bahagi buat apa? Tambah ke tolak? Bahagi. Tolak. Negatif 2. Okay, so jawapan dia 3. Ha, 3 apa? 2 tambah negatif 2 tolak negatif 2. 3 kuasa 2. Semua dapat apa? Dapat. Kita bilang. Buka ke? Faham tak? Faham ke? Faham. Boleh kan? Boleh. Okay, next. Boleh. Nombor 3 pula. Ha, yang ini nak buat asas apa ni? Ha, ada idea tak? Ini cikgu rasa dia tak boleh buat asas satu ni. Dia ada dua jenis asas ni. Ha, dia ada dua jenis asas ni. Okay. Ada dua jenis asas. Dia ada dua dengan asas 5 ni. Maksudnya kan kamu boleh buat yang ni boleh buat 2 asas 2, yang ni boleh buat asas apa? Asas 5. So kita ada asas 2 dengan asas 5. Okay, kita ada asas 2 dengan kita ada asas 5. Okay. Jadikan yang ni asas 2. So 2 kuasa berapa? 2. Okay, 2 kuasa 2 and then darab dengan indeks. So jadilah 2 per 3. Okay, lepas tu yang ni lah 25. Alah ni tekan je lah kalkulator. Punca kuasa 3 25 berapa? 2. Punca kuasa 3 25. Oh dapat ni eh. Dapat pelik ni. Tak boleh buat macam tu. Sekejap kita buatlah. Tak boleh tekan kalkulator ni. Sebab ni punca kuasa 3. So kamu buat macam ni. 25 bracket 1 per 3. Macam tu. Daripada punca kuasa jadikan dia bukan punca kuasa. So 25 1 per 3. So nanti kan kita boleh buat macam ni. Ni 25 ni. Jadi kat asas dia 5. So 5 kuasa berapa dapat 25? Respon. 5 kuasa. Kuasa 2. 5 kuasa 2 dapat 25. And then jangan lupa darab indeks 1 per 3 tu eh. So dapatlah 5 2 per 3. Okay. Macam tu lah. Ini tadi apa? 2 per 3 kan. Okay. Lepas tu yang ini. Yang ini kamu buat je lah sebab dah asas dah 2 dengan 5. So ni indeks dia apa ni? Ni indeks dia 1 eh. Indeks ni 1. Yang ni pun indeks dia 1. So nanti darabkan. So dapatlah apa ni? 2. 1 darab. Nah, negatif 5 per 3 dapatlah negatif 5 per 3. Lepas tu ini 5. 1 darab negatif 5 per 3 dapatlah negatif 5 per 3. Macam ni. So ni operasi darab, ni operasi darab. Okey. So kita ada dua jenis asas, 2 dan 5. Faham ke yang ni? Boleh. Dah naik form 3 kan? Naik form 3 susahlah sikit tajuknya. Tapi taklah susah pun kan. Okey.
So kita selesaikan yang asas 2 dulu. Okay, ni 2, ni 2. Okay, ni 2. So nak buat apa dengan indeks dia? Tambah ke tolak? Ha, respon. Tambah. Tambah. 2 per 3 tambah negatif 5 per 3. Okay, dah selesaikan. Okay, lepas tu kita buat yang indeks 5, sorry, asas 5 pula. Okay, 5 dengan 5. Okay, ni 5. So indeks nak buat apa? Tambah ke tolak? Respon. Tambah. So 2 per 3 tambah negatif 5 per 3. Okay. Selesai kan? 2. Tekanlah kalkulator. Pakai je kalkulator. 2 per 3. Tahukah macam nak buat 2 per 3? Tekan ABC. 2 per 3 tambah. Lepas tu buka bracket. Negatif 5 per 3. Tutup bracket. Sama dengan. Dia akan bagi jawapan apa? Negatif 1. Okay, negatif 1. Okay, next. Kita buat yang 5 pula. Ni 5. Tekan kalkulator. 2 per 3 tambah buka bracket negatif 5 per 3. Tutup bracket. Sama dengan. Okay, apa jawapannya? Negatif 1. Negatif 1. Okay, lepas tu kan cikgu kata jawapan akhir dia tak suka negatif kan. Dia suka positif. Okay, ni. Tukar kan. Jadi positif. Jadi apa ni? Respon. 1 per 2 kuasa 1. 1 per 2 kuasa 1. Okay, daripada bukan pecahan jadi pecahan. 1 per 2 and then indeks negatif jadi positif. Oh, nak ambil kelas dah yang ni. Yang ni jadilah 1 per 1 per 5 kuasa 1. Kuasa 1. So dapatlah. Ini kita darab kan dapat berapa? 1 dapat 1, 1, 2 dapat 5. 1 per 10. Yes. Habis dah kelas. Dah less dari 1 minit lah pun. Alhamdulillah. Boleh. Dah itu saja. Tak faham boleh tanya eh. PM cikgu kot tak faham. Okay, bye-bye. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih cikgu.